Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Okay, jadi pada hari ini kita lihat sedikit tentang satu herba yang orang kata apa? Sangat baik. Sangat baik yang boleh kita gunakan di dalam orang kata apa? Rawatan kita lah, iaitu herba yang bernama zanjabil. Zanjabil. Ini adalah zanjabil. Zanjabil ni adalah halia. Halia nah. Ini bentuk dia nah. Nampak nah? Halia nah. Dapat nah? Ini adalah halia nah. Okey. Ataupun dalam bahasa Arabnya dipanggil zanjabil. Zanjabil. Di dalam Al-Quran, di dalam surah Al-Insan, ayat yang ke-17, surah Al-Insan ayat yang ke-17, Allah berfirman, wa yusqawna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila. Dan mereka dalam syurga itu, di dalam syurga itu diberi minum sejenis minuman yang campurannya daripada zanjabil. Jadi di dalam syurga, mereka tu, iaitu ahli syurga tu, diberi minuman, sejenis minuman daripada campuran zanjabil. Okey, di dalam kitab Tibbun Nabawi, Abu Nu'aim menerangkan bahawa Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, sahabat Nabi Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu berkata bahawa Raja Romawi memberikan hadiah kepada Nabi SAW berupa satu karung halia. Jadi Raja Romawi bagi hadiah dekat Nabi satu karung halia lah. Satu karung ni bekas lah, satu bekas halia tu. Rasulullah membahagikannya sepotong kepada setiap orang dan memberiku sepotong untuk dimakan. Jadi Raja Romawi bagi hadiah dekat Nabi sekarung halia. Kemudian Nabi bahagi-bagikanlah kepada sahabat-sahabat lain sepotong setiap seorang daripada halia, termasuklah Abu Sa'id Al-Khudri. Okey, dapat Okey, jadi halia ni bersifat panas. Halia ni bersifat panas. Ini saya merujuk kitab Tibbun Nabawi, Tibbun Nabawi, Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, kitab Tibbun Nabawi. Jadi halia ni bersifat panas tahap yang kedua. Sifat dia panas pada tahap yang kedua dan lembab pada tahap yang pertama. Jadi halia ni berfungsi untuk memanaskan tubuh, membantu proses pencernaan, melembutkan perut, membuka penyumbatan hati akibat hawa dingin dan kelembapan, serta mengubati kelembapan yang menyebabkan lemahnya penglihatan jika dimakan atau digunakan sebagai celak. Itu di antara khasiat dia. Jadi halia juga digunakan untuk meningkatkan kekuatan seks dan mengatasi angin duduk yang berlaku pada usus dan perut. Umumnya halia baik untuk menstabilkan hati dan perut yang dingin. Halia yang dicampur dengan 2 bahagian gula dan sedikit air panas boleh berfungsi sebagai ubat julap dan boleh membebaskan tubuh dari kotoran yang berbahaya. Halia juga berkesan untuk melarutkan lendir. Okey. Kemudian katanya di sini lagi, halia masyam bersifat panas dan kering. Halia masyam bersifat panas dan kering, membangkitkan nafsu seks, meningkatkan pengeluaran sperma, memanaskan perut dan hati, membantu proses pencernaan, mengeringkan lendir dalam tubuh
dan menambahkan daya ingatan. Menambahkan daya ingatan. Halia juga sesuai bagi keadaan dingin hati dan perut, serta membuang kesan berbahaya memakan buah-buahan. Memakan buah-buahan. Halia membuang bau badan. Jadi dia buang bau badan dan menolak bahaya makanan berat dan dingin. Okey. Okey. Jadi sebagai contoh, kita ada masalah angin dalam badan lah. Tiba-tiba rasa kembung perut, angin, kentut dan sebagainya. Jadi pergi ke dapur tu, ambil halia besar lebih kurang ibu jari. Kemudian kita potong, kita rendam dengan air garam. Jadi petua guru saya, kalau rendam air garam ni fungsi dia nak buang lah kot-kot lah ada bakteria yang duk main di situ kan. Kadang-kadang kalau akak kayu ni, kadang di akak ni tu ada yalah telur cacing dan sebagainya. Jadi kita fungsi nak buang tu. Jadi rendam air garam, rendam sat lah. Rendam sat, bilas balik. Kulit tak payah buang lah. Kalau saya tak buang kulit.